guys, bertemu lagi dalam ketuk-ketuk masak-masak bersama Nana and Adam. Okay. Hari ni kita nak masak apa? Kita nak masak crispy chicken with salted egg. Wow. Okay, hidangan ni biasanya makan dekat restoran Cina. Tapi kita pun boleh buat. Tapi bahan mesti cukup ya. Okay, jom kita tengok apa yang ada hari ni. Kita perlukan ayam, dua dada yang telah dipotong nipis. Begini nipisnya. Nampak? Okey. Kemudian dua telur masin yang telah direbus tetapi menggunakan air fryer. Menggunakan suhu 167 minit. Kemudian kita ada apa, cili padi satu mangkuk. Bawang putih yang telah dicincang halus. Kemudian kita ada tepung Kentucky, apa-apa brand boleh. Kemudian kita ada susu cair. Okay, kita ada daun kari, nanti bila kita nak masak kita just buat begini sahaja. Okay. Dan kita memerlukan butter. Okay, kita masukkan tepung di dalam ayam. Kemudian kita gaul dia. Tangan. Iya, pakai tangan. Dapatlah air tangan Nana untuk Abang Zack. Oh my god. Setelah gaulkan dengan tepung, kita panaskan minyak. Apabila minyak dah panas, kita terus masukkan ayam kita. Puas sikit. Okey. Kalau boleh, kita masukkan dia satu-satu supaya tidak melekat ya. Nanti masakan dia pun sekata. Cantik sahaja. Tak perlu dibalik-balik. Okey, yang dah masak tu kita balikkan dia supaya masakan dia sekata. Ini ayam yang telah digoreng bersama tepung Kentucky jenama puas. Okey, kalau katakanlah nak guna tepung apa, bistari pun boleh juga. Kalau tak ada tepung bistari ke, boleh guna tepung jagung ataupun tepung gandum ataupun apa lagi? Apa-apalah. Apa-apalah, tapi asalkan tepung, tapi letak sedikit black pepper dengan garam. Baru ada. Okey, untuk masak breast ni tak boleh, dia punya tips tak boleh lama sangat. Kenapa? Sebab nanti dia akan kering dan keras. Jadinya masak dah ada brown-brown ni dah boleh angkat. Okey. Okey, sekarang ni kita akan belah telur masin ni. Kita belah dua. Ketuk sikit. Nampak tak? Kecantikan telur masin sis. Nampak tak? Kita guna air fryer je. Berapa suhu dia? 160, cuma 7 minit sahaja. Okey, nampak eh? Telur sis tak terlalu masak. Dia yang sedang-sedang je. Nampak eh? Masih lagi lembut sikit. Ada tekstur dia lagi. Jadi kalau kita nak penyek-penyekkan pun masih boleh. Okey, dah lah. Itu aja. Okey, sekarang kita korekkan telur ni semua ni masuk dalam mangkuk. Kita menggunakan semua telur putih dan telur kuning supaya sebab kita tak nak membazir di bulan Ramadan ni. Okey, ni telur masin kita yang telah dimasukkan dalam mangkuk. Sekarang apa kita perlu buat? Kita perlu lenyekkan dia. Ha, lenyek begini ya. Kalau katakanlah tengah marah husband ke, tengah tak puas hati ke, bayangkan ni muka dia, kita lenyek dia. Ha, lenyek dia. Ha, lenyek. Ha, komen yang tak tahu. Telur masin kita pun dah halus. Ya halus, ya mulus. Okey, jadinya kita dah boleh start masak. Okey, kita start masak dengan memasukkan satu sudu butter. Okey, bila dah cair, kita masukkan cili padi kita yang telah dipotong. Kemudian kita masukkan juga garlic yang telah dicincang halus. Dicincang halus, dengar? Okey, nampak tu. Kemudian untuk menaikkan bau dia, kita masukkanlah kari, daun kari. Ha, masuk aja semuanya. Okey, dah masuk. Kita
kacau-kacau dan masak sehingga garing. Bila bila daun kari dah meletup-letup, kita masukkanlah telur yang tadi tu yang kita dapat penyek tu, masukkan semuanya. Dan kemudian kita gaul rata semuanya. Okey, bila dah segata, bila dah sekata, kita masukkanlah kita punya susu ni setengah cawan. Masukkan dia. Okey, nampak tak? Penyek-penyekkan. Lepas tu, kalau tadi tu tak puas lagi geram, kita penyek kat sini pula. Habiskan dia. Tambah lagi sikit lah, macam tak cukup je ni. Okey, nampak tu? Kita sebatikan dia. Kita gaul dia. Dan biarkan dia masak sekejap. Okey, dah gaul rata. Apa lagi kita masukkan ayam, okey? Satu persatu. Okey. Adin tanya kenapa sis punya telur masin ni macam tak kuning sangat. Putih-putih je. Oh, sebab tadi kan sis masukkan putih. Jadinya masukkan telur putih dia, warna dia tak kuning lah. Warna dia putih-putih. Orange-orange macam tu. Kita ratakan dia. Okay, inilah kita punya crispy chicken with salted egg. Oh. Wuih, puasa. Oh my god. Okay. Dah siap pun. Okay, boleh bayangkan dia punya kesedapan dia, ya. Okay. Kita taburkan lada hidup merah, ya, di atas ni sebagai hiasan. Korang boleh bayangkanlah dia punya kesedapan. Okay, bayangkan, ya, dia punya lemak daripada telur masin tu, kemudian dia punya pedas cili api, ada butter lagi, kemudian ada susu cair lagi. Sedap bila sebatikan semua bahan-bahan tu. Hoi, tak senang duduk. Boleh pergi jauh. Bombastik punya bak ketaban Z apa tadi? Apa? Mana ada? Alah, tak ada bercakap apa-apa pula. Tak ada cakap apa-apa lah pula. Okeylah. Sebelum tu, jangan lupa, ya, subscribe channel kami untuk dapatkan resipi-resipi terkini dari Abang Zack yang dimasak khas oleh Nana Zack. Nampak tak? Ini okay. macam tu, siapa tu? Menu ni yang kuat maki ni siapa? Siapa? Anju ke? Bukan. Apa? Azul Ali, engkau ni lebih. Menu ni, Abby goyang-goyang lah Abby. Okay. Menu ni sesuai untuk dibuat sahur ataupun berbuka. Sebab dia dalam sekelip mata, dah siap. See my level lah. Okay, jangan lupa nanti try dan juga tag kami, ya, untuk dapatkan. Jangan lupa subscribe channel kami untuk resipi-resipi terkini dari Abang Zack.